Assalamualaikum dan salam sejahtera korang semua. Alright guys, okay, korang apa khabar? Okay, harap korang berada dalam keadaan sihat sejahtera hendaknya, amin. Okay geng, sekarang ni jom berada di R&R Bukit Gantang. Kita baru saja lepas isi minyak. Okay, sekarang ni kita nak pergi ke RZ member Terengganu. Tetapi jom beritahu, jom tak ikut grid, ataupun senang kata tak ikut apa nama, Izik Kuala, terus pergi mahala ke grid lah. Kami akan ikut LPT. Sebab apa kita nak ikut LPT? Saja-saja. Bukan apa, sebab jom tak biasa jalan belah grid tu. Sekarang kita nak melalu malam. Sebab sekarang pun dah jam pukul berapa? Ya? Jam pun dah pukul 7 lebih lah. 7 minit lah. Maghrib lah. Okay, jadi kami akan ikut LPT lah. Sebab kami dah biasa ikut LPT. Jauh tak ada masalah. Sebab kami memang dah biasa lalu sana. Tapi kalau kata ikut grid kan, takut kami tak boleh apa, tak pandai baca jalan. Takut orang langgar lubang, bengkok rim. Makan morai pula esok. Jadi kami berdua buat keputusan akan terus lalu LPT lah. Okay, untuk pengetahuan korang, motor jom pun, jom tak ada servis apa pun. Kalau ikutkan itu, kalau dekat video sebelum ni ke, ataupun dua video yang sebelum ni, memang kita ada cakap kata nak buat video apa nama, kejap bagi lori jalan dulu. Okay, jom nak overhaul motor. Tapi memang tak ada nak buat. Jadi jom saling rim, pasang tayar, pasang bok, terus ride lah. Jadi bermaksud memang tak ada buka apa ni, kira salin minyak hitam, filter, bubuh rim balik semua, bubuh rantai. Memang terus gerak shoot lagi ke LPT ni. Tapi atas motor memang jom tak buat video sebab cuaca kat belahan menghala ke LPT ni, dapat info kata hujan. Jom tak pasti. Jadi kalau kata hujan, baik jom simpan siap-siap je lah barang tu dalam box. Tapi memang kami berdua je dengan adik. Memang kami tak pergi beramai lah. Sebab member John ada yang dah pergi semalam. Member adik John pun ada juga yang dah pergi semalam. Jadi memang hari ni kami berdua. Hari ni hari Jumaat. Jadi kita tengoklah lagi macam mana. InsyaAllah harap-harap dipermudahkan segala urusan dan perjalanan pergi dan balik. Amin. Okay geng, alhamdulillah kita sekarang berada di R&R Tapah untuk menunaikan solat maghrib. Juga sekarang jam pukul berapa John? John pula. Jam pukul berapa? Pukul 8.2 minit. Tadi kita dekat area Bukit Gantang 7 minit. Sekarang pukul 8.2 minit. Bermaksud sejam lah daripada Bukit Gantang nak sampai ke area Tapah ni. Tapi memang John tak on board lah sebab track memang basah sikit lah tadi. Depan-depan ni tak tahulah hujan ke macam mana pula. Tak tahulah pula. Tengoklah nanti macam mana. Mungkin John akan start on board daripada area Ketir Sepoh. Mungkin sebab kat sana dah masuk LPT kan. Bila masuk sana, mungkin ada geng-geng motor lah. Geng-geng motor daripada belah-belah ibu kota ke. Mungkin dari sana mungkin ada yang bergerak malam ni. Mungkin kami boleh sekali lah. Kalau kena pukat tu nak buat macam mana kan. Kita redor lah. Tapi nak buat tapi kita punya motor lengkap, tak ada apa masalah. Semua lengkap. Okay, insyaAllah kita tengok lagi macam mana. Jangan solat-solat dulu, lepas tu kami isi minyak dan terus kami akan shoot terus lah. Lagi macam tu kata, kita akan on board lepas daripada kawasan Getik RL Sepoh nanti. Mungkin masa tu ada racing-racing. Tak tahulah, tengok macam mana kan. InsyaAllah tengok keadaan. Okay, kita berjumpa sekejap lagi lah. Alright. Okay geng, sebelum terlupa, daripada apa nama Bukit Gantang tadi, area Bukit Gantang sampai area Tapah ni, boleh kata macam kami berdua je atas highway untuk motor lah. Lain-lain semua kereta lori, tak ada berjumpa geng-geng konvoi. Mungkin mereka ikut jalan belah ni lah, belah grid kan. Tapi kami memilih ikut jalan LPT. Okay geng. Alright guys, okay. Alhamdulillah, sekarang kita berada di Petronas, Kuala Kubu Baru. Apa nama, hujan mat, hujan. Lokoi dah ni, denjun dah. Pisang saya dah nak terus ombak ni. Tapi itulah, hujan. Tengoklah lagi macam mana. Mula ingatkan bila dah sampai Kuala Kubu tu, jangan nak pakai-pakai terus GoPro.
Okay, sampai kat ketik sepah tu, terus on je GoPro. Tapi tu lah, hujan. Tengok lagi macam mana. InsyaAllah, insyaAllah. Ada lagi lebih kurang 500 kilo lagi. Nak sampai ke Kuala Terengganu. InsyaAllah, insyaAllah. Ini pun tak tahulah pukul berapa nak sampai ni. Okay, geng. Kita sekarang berada di RNR Bentong. So, geng. Hujan lebat, geng. So, dia ramai fighter-fighter. Tapi tu lah, kita apa nama tadi, jam hujan daripada RNR daripada Sungkai. Daripada Sungkai tu sampai dekat sini pun masih hujan lagi. Tu lah, aku meriah kan. Dan nak on GoPro pun masih lagi basah kan. Ada hujan lagi tengah jalan, kita payah nak simpan lagi, nak buka, tutup, buka, tutup, buka, tutup, payah kot. Jadi kita tak ada lah on board. Okay, selain tu belah sana. Belah sana pun ramai juga. Bila hujan masih lagi rintik-rintik. Tengoklah mana tempat edan lagi, kita on board. InsyaAllah, insyaAllah. Okay, geng. Jom isi minyak dulu, lepas tu terus gerak. Alhamdulillah, geng. Sekarang kita berada di RNR Gambang. Oi, rancak bunyi lah. Tu dia, tu dia. Ada race ke? Kau macam kau berapa? Pukul 12. 12.50 lah. 12.50 pagi lah. Jadi boleh kata hampir sepanjang jalan hujan. Jadi kita tak ada on board GoPro. Tapi mungkin daripada sini kita akan buka ke, insyaAllah. Tengok. Tengok macam mana tu. Tapi tadi dekat area Temeloh tu memang ramai lah. Tapi apa, John pun tak ada isi minyak dekat area Temeloh sebab memang terlampau ramai sangat, dia pack sangat. John terus direct pergi ke area Gambang. Ni Zagi ni dalam setengah jam lagi rasa penuh lagi kat sini lagi. Sebab yang daripada area Temeloh tu mesti datang ini pula isi minyak. Tu dia.
Alhamdulillah geng, kita sekarang berada di R&R Perasing. Rehat sat. Minum dulu, minum-minum. Makan sat, lepas tu kita gerak. Okay geng, kita makan-makan dulu. Dah pukul apa lah? Oh, eh? 2:11 lah. 2:11 minit pagi. Haa, mantap boy. Kita minum-minum, makan-makan dulu. Kasih hangat-hangat sikit badan. Okay geng, alhamdulillah sekarang kita berada di R&R Pakar. Dia jom dia rehat tidur sat. Dia pentoy dah, dia tak larat dah. Dia letih. Kita lepak-lepak dulu kat sini. Lagi lepas tu kita akan isi minyak share dan terus direct terus ke ni lah, Kuala Terengganu, insyaAllah. Fighter.
Selamat pagi geng. Morning. Okey, alhamdulillah. Sekarang kita berada di RNR Ajil. Okey, kita baru saja selesai menunaikan solat subuh. Tapi kali ini kita santai-santai sebab lepas pada pakar tadi, dekat pakar tadi memang RNR pakar tu memang kita lama jugalah. Sebab adik John dia dah tak larat nak bawa motor ni. Dia berehatlah. Dia tidur ni, tapi John tak tidur-tidur lagi. Sebab tak boleh tidur. Sebab banyak sangat racing-racing. Tapi macam korang tu yang mana memang mengikuti YouTube John memang tahulah. Motor yang John buat, motor Y, motor SOM, baik pun motor Y, memang kami buat hanya untuk sedap cruising. Sebab kalau korang tengok video yang tadi tu pun, memang GoPro memang jom bubur dekat chest lah, badan lah, dekat dada. Jadi memang tak ada tunduk-tunduk. Lebih kurang macam tu lah. Tak ada tunduk sangat. Tapi boleh lah kata. Okay, sekarang jom pun dah sembang adik jom nanti. Mungkin kami nak pergi cari sarapan dulu. Lepak-lepak minum-minum pagi dulu. Lepas tu baru ke RZ lah. Okay, insyaAllah kita jumpa di next video pula. Alright, okay, assalamualaikum. Salam sejahtera korang semua. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, share dan juga subscribe guys. Subscribe free saja guys. Okay gang, bye.